nak sebut di sini, bila kita nak reform ni, bukan saja reform gaji, juga di segi struktur. Sebab itu daripada 100 lebih 126 ribu responden ataupun feedback yang SPPA dapat, 23% mencadangkan supaya direview struktur gaji. Pada masa sekarang, saya juga nak respon yang Rizal sebut tadi, ialah soalnya kita masih terikat dengan cara lama, iaitu kita memberi gaji atau menetapkan gaji berdasarkan kepada academic qualification. Kita tak tengok competency base. Di negara-negara yang kita yang pernah laluinya telah pergi ke satu tahap bagi competency base. Saya pernah berkhidmat sebagai HR consultant di luar negara. Bila saya tanya kawan saya, saya tanya, you buat first degree di mana? Dia tak ada degree, dia tak pergi universiti pun. Tapi dia jadi consultant. Jadi maknanya dia lebih kepada apa orang panggil competency base. Ya, saya rasa itu perlu ada movement ke arah itu. Yang saya nak sebut satu lagi dari segi struktur. Kita sekarang ni lebih 60%, ya, sama ada private atau di public sector, ialah support staff sebab kita process based. Ya, tetapi dengan dasar penyitilan dan sebagainya, seharusnya ada usaha untuk ubah struktur itu. Sebab ada satu agensi JLC yang saya terlibat dalam proses review by 2030 umpamanya, sekarang ni dia punya non-executive 60%, 40% executive. Tapi disebabkan sekarang proses computerization and so on, dia nak ubah model itu kepada 60% executive, 40%, dan dia tak buang orang, Cik Nazri. Ya. Yang dia buat ialah untuk review balik di mana yang boleh di-upgrade post itu. Ini yang saya rasa, I'm sure kawan-kawan kita GPA melihat ini, sepatutnya yang pakej gaji yang nak ditawarkan harus juga melihat pada struktur. Kalau kita terperangkap dengan soal academic qualification, juga soal struktur lama dan menyebabkan kita